Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan kita punya sesi pada hari ini dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada anda semua yang hadir pada hari ini. Sebenarnya dah banyak persoalan, pertanyaan kepada saya sepanjang bulan ini. Sebenarnya setiap hari saya hampir menerima WhatsApp, menerima PM dan sebagainya berkaitan dengan Mendeley ni. So ada yang kerisauan, ada yang kata kena tukar ke kepada Zotero lah, tukar kepada Enoch dan sebagainya. Okay, insyaAllah saya akan cuba bantu untuk memperjelaskan apa yang berlaku sekarang dan mungkin apa yang berlaku pada selepas pada 1 September nanti, insyaAllah. Apa yang setakat yang pengetahuan saya lah, yang tidak ada, yang kita tak tahu dari segi pengetahuan saya tu saya tak pastilah, tapi kita akan cuba rungkaikan apa persoalan orang kata jadikan persoalan pertanyaan kepada kita semua, especially for the postgraduate student dan juga kepada library-library yang banyak kontak saya sebelum ini. Terima kasih kepada rakan-rakan pustakawan yang saya tahu, saya nampak sini ada yang hadir pada hari ini bersama dengan saya. Mungkin anda juga boleh bantu saya jika ada beberapa benda yang mungkin saya tertinggal dan terlepas pandang. Dan juga saya juga ucapkan terima kasih semua kepada follower saya dan juga kepada rakan-rakan postgraduate student saya, Master PhD yang sentiasa menyokong saya dan membantu saya lah sebelum ini. Dan banyak yang juga kadang-kadang memberi info dan berkongsi pendapat dan sebagainya. Okay, ada yang tanya, ada tak recording ke apa semua? InsyaAllah nanti saya akan buat satu video khas kot nanti saya masuk dalam YouTube channel saya. Mungkin saya akan terangkan apa yang mungkin perbezaan berkaitan bertajuk-tajuk topik pada hari inilah. Okay? Sebab hari ini kalau anda perasan topik dalam Telegram channel saya tu, saya letak Mendeley Desktop versus Mendeley Reference Manager. Itu yang ramai orang bertanya apakah itu perbezaan dan sebagainya. Okay. Jika anda perasan, kalau anda nampakkan skrin saya kan, Saya anda akan nampak skrin saya. Okey, sebelum tu, sesi ini dia tak macam sesi yang orang kata kelas tau. Saya tak ajar flow one by one. Saya tak ajar satu persatu macam mana dalam kelas. Kalau macam saya cakap dalam Telegram channel saya kata dia mungkin sesuai orang yang dah pernah join kelas saya dan sedang menggunakan Mendeley. So maknanya saya tak terangkan secara flow one by one macam dalam kelas. Sebab kelas kita selalunya dalam 4 jam. Tapi hari ini lebih kepada penerangan yang ringkas dan juga saya akan cuba menjawab soalan jika ada soalan pertanyaan berkaitan dengan Mendeley, kerisauan dan sebagainya. InsyaAllah saya akan cuba terangkan. Okay? So kepada yang mungkin baru nak belajar Mendeley, macam sesi ini mungkin just pengetahuan saja, tetapi dia tidak sesuai lah sebab tidak sesuai untuk anda hendak belajar menggunakan Mendeley untuk sesi petang ni. Sebab sesi petang ni hanya penerangan ringkas sebab ada pertanyaan berkaitan dengan Mendeley Desktop dengan yang terbaru aplikasinya yang dinamakan Mendeley Reference Manager. Okay, alright. So kalau anda pergi dekat kita punya Mendeley, before that, kalau nak tanya soalan dalam live Telegram channel ni, dia lain sikit. Dia tak macam you boleh buka mic terus bertanya tau. You kena minta laluan untuk pertanyakan soalan, you nak bercakap. Lepas tu dia akan saya kena allowkan you to speak tau. Okay, saya kalau ada apa-apa soalan, saya lebih suka anda bercakap guna mic anda sendiri masing-masing lah. Ataupun saya akan, saya dah ada buka juga room of orang kata Q&A session, yang mana ada dekat dalam tu, ada kat dalam Telegram channel saya tu, you just comment dekat room of Q&A session tu. So nanti soalan-soalan yang ada dekat situ saya cuba jawab jugalah. Okay? Alright? Okay. Puan Farah Wahida, tak dengar jelas. Okay. Yang lain dengar kan? Okay? Kalau siapa yang tak jelas, tolong maklumkan dekat dalam saya punya discussion room tu. Okay? Supaya saya boleh tengok. Tapi saya rasa orang lain clear kot. Okay. Puan Syahada clear. Okay, Puan Farah, please. Puan Farah adalah library UiTM dan kawan PhD saya juga. So, dia kena tukar iPhone lah. Asal dia guna iPhone tu. Okay, alright. Okay. Okay.
Alright. Okay, Cik Gaziman. Okay, jelas. Terima kasih. Okay, so ada 40 orang pada hari ini. Okay, terima kasih kerana join. Okay. Okay, Puan Farah. Okay, boleh left dan join balik eh. Okay, kalau ada perasan dekat dalam medali desktop kita sekarang ni, dia ada satu orang kata notification. Dia kata new downloads of medali desktop will no longer be available from 1 September 2022. As you have already installed Mendeley Desktop, your existing installation will not be affected. Okay, for more information, see blogmendeley.com lah. Alright. Okay, so untuk pengetahuan anda, sebenarnya sekarang ini Mendeley ada melakukan satu macam transition ataupun transforming dari segi dia punya application. Okay, yang sebelum ini dipanggil sebagai, okay, yang ini adalah kita panggil Mendeley Desktop. Okay, Mendeley Desktop. Okay. Yang ni memang kita guna. Dan kalau siapa yang join kelas saya pada 2 tahun lepas pun memang Mendeley Desktop ni memang kita gunakan. Memang kita akan ajar macam mana gunakan Mendeley Desktop. Kalau ingat, kalau dalam kelas saya, saya juga ada mengajar lagi satu dipanggil Mendeley. Okay, sekejap eh. Yang kita panggil Mendeley Web. Okay. Mendeley ni ada satu dipanggil Mendeley Web. Dan sebab tu saya ada juga kongsikan dengan anda kita menggunakan Mendeley Desktop. Okay, alright. Okay, alright. So sekarang ini yang terbaru mereka ada dipanggilkan Reference Manager. Okay, alright. Reference Manager ataupun nama panjang Reference Manager for Desktop. Okay, so sekarang ni apa beza dia? Okay, web ni dia kekal ada. Okay, desktop ni bakal tak ada. Reference Manager ni lah yang terbaru. Okay, Reference Manager ni adalah yang terbaru. Jadi jika anda biasa menggunakan Mendeley Desktop, maksudnya anda selepas ini kena slow-slow tukar kepada menggunakan aplikasi Reference Manager. Okay, so apa beza Mendeley Desktop dengan Reference Manager? Okay, Mendeley Web mana tahu kan? Okay, kalau Mendeley Web kita pergi dekat kita punya website Mendeley.com macam saya ajar dalam kelas tu, dan kita sign in, so kita ada library kita, betul tak? Kita ada library kita kat sini kan? Kan? So kita ada library kat sini, klik dekat situ library, so dia akan keluarlah kita punya Mendeley Web. Sekarang ni dipanggil Reference Manager. Okay, alright. So Mendeley, apa yang dekat dalam Mendeley Reference ataupun Mendeley Web ni, saya panggil Mendeley Web supaya anda tak confuse, sebab Mendeley Web ni dia kena buka dekat Chrome. Dekat Chrome ke, kat Safari ke, dekat apa kata, Firefox ke dan sebagainya, ikut kepada anda, Microsoft Edge ke. Okay, itu adalah Mendeley Reference ataupun Mendeley Web. Okay, ataupun nama sekarang ni panggil Mendeley Reference Manager. Tapi saya tak nak confuse tau. Okay, sebab macam saya kata tadi, kita ada tiga, Mendeley Web, Desktop dan juga Reference Manager. Okay, sekarang yang saya buka sekarang ni adalah Web. Okay, Web. Okay, so Web ni, okay, Web ni apa yang kita masukkan sebelum ini, okay, ini saya nak cakapkan, nak katakan current user of Mendeley, yang mana apa yang anda buat dekat Mendeley Desktop ada juga dekat Mendeley Web. Okay, maksudnya dia synchronize. Okay, synchronize di antara ini Web dan juga dia synchronize together at the same time with apa, Mendeley Desktop, MD lah saya katakan. Okay, dia akan synchronize together-together lah kat sini. Okay, so jangan risau, maksudnya apa yang anda buat dekat dalam Mendeley Desktop ada juga dekat dalam Mendeley Web. Okay, faham eh? Alright, so maksudnya sekarang ni bagaimana pula ada benda baru sekarang ni? Kalau anda pergi dekat Mendeley sekarang ni, okay, Mendeley dia ada dipanggil Mendeley. Okay, kejap, bila saya ini dia automatik kat sini kan? Yeah, dia ada dipanggil Mendeley Reference Manager. Saya buat dia download dah. Okay, kat sini eh. Okay, yang terbaru, okay, yang terbaru, apa maksudnya dah klik join tapi tak dapat, boleh bantu ke? Dia ada live kat situ, you tengok dekat atas tu ada warna hijau, kalau sama dengan saya punya interface. I'm not sure Mr. Tan or Miss Tan kat sini, just click on that yang you akan dapat masuk live saya. Okay. Okay, kejap, ada orang tak dapat masuk ni. Okay, so sekarang ni kalau anda pergi Mendeley download, okay, anda akan perasan dia kalau Mendeley download dan anda pergi dekat Google ke, dia akan bawa ke page ni. Okay,
Yang ni sekarang ni, ni adalah MRM, bukan Mendeley, bukan Mendeley desktop. Mendeley desktop kat mana? Kalau kita nak download dia punya installer je, dia ada dekat sini. Nampak tak? Okay, ini MD. Okay. Yang ini sekarang ni, ini adalah MRM. Yang ini adalah Mendeley desktop, dia ada dekat sini. Okay, kalau anda klik yang dekat sini, okay, dia akan pergi kepada Mendeley desktop yang lama tu. Okay, yang sekarang kita biasa guna tu. Ini Mendeley desktop. Okay, faham eh? Alright, so sekarang ni, kalau contoh, kalau kita pergi cari Mendeley download kat Google ke, dia akan bawa ke page yang ini. Okay, sebab dia akan bawa kita kepada MRM yang baru punya. Okay, yang baru punya. Yang lama tu sebenarnya ada lagi. Okay, tetapi, sehingga esok saja, benda ni, Mendeley desktop ni akan berada dekat dalam Mendeley web ni hanya sampai 31 hari bulan 8 je. 1 hari bulan 9 tu, okay, link download Mendeley desktop ni dia tidak akan ada dah. Dia tak akan ada dah. Okay? Erti kata lain, okay, maksudnya lepas ni, kalau sebelum ini sehingga esok ni, kita ada dua pilihan sama ada kita boleh download desktop, Mendeley desktop dan juga Mendeley Reference Manager. Okay? So sekarang ni, selepas pada 1 hari bulan September nanti, dia akan hanya ada yang ini saja. So yang ini, yang Mendeley desktop still available yang kat sini ni, dia akan tak adalah. Link ni tak akan ada dah lepas ni. Okay? Faham? Boleh eh? Faham eh? Alright. So maksudnya, kita akan berubah kepada Mendeley Reference Manager. Okay. Soalan dia, persoalan ramai orang bertanya, okay, adakah Mendeley desktop boleh guna lagi tak selepas 1 September? Okay, jawapannya adalah boleh guna lagi. Boleh guna lagi. Yang di mention dekat sini adalah new downloads of Mendeley desktop will no longer be available from 1 September 2022. Okay, maksudnya dia kata kat sini adalah nak download daripada website dia tu dah tak boleh dah pada 1 September. Tapi kalau jika anda, dia kata as you already install Mendeley desktop, your existing installation will not be affected. Maksudnya anda masih lagi boleh menggunakan Mendeley desktop ni sehinggalah dia kata okey dah tak boleh guna dah langsung. So dah tutup dah, tak boleh sync dah apa semua, barulah benda tu orang kata Mendeley desktop tu tidak boleh digunakan. Okey, faham eh? Alright, so maknanya yang kata 1 September ni ramai yang salah faham. Ramai yang WhatsApp saya apa semua, dia kata oh Cik Kuan dah tak boleh guna Mendeley, saya nak kena tukar dah kepada EndNote, kepada Zotero dan sebagainya. Okay, nak tukar apa semua itu pilihan anda. Tetapi yang saya nak jelaskan kat sini adalah Mendeley still boleh guna. Even Mendeley desktop ataupun anda nak beralih kepada Mendeley Reference Manager pun boleh. Tiada masalah. Okay, faham eh? Faham eh setakat itu? Okay, ada soalan tak? Ada soalan? Kalau nak cakap boleh minta untuk speak, saya akan allow, dan kalau tak boleh tanya soalan dekat ruangan chat dekat dalam saya punya Telegram channel dekat discussion eh. Alright, ada soalan tak? Okay. Alright. Wah, ini ada 53 orang. Eh, ramai juga. Okay. Okay, ada soalan? Okay, tak ada. Okay, tak ada. Saya nak teruskan sedikit. Okay, sekejap. Dia tanya. Puan Ros Fatihah. Okay, sekejap. Saya allow eh. Okay, silakan Puan Ros Fatihah, ada nak tanya soalan. Boleh buka mic. Hello. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dengar. Okay. Okay. Minta maaf. Okay. Saya nak tanya Tok Ikhwan. Kalaulah saya ada laptop baru, maksudnya saya dah ada account Mendeley. Maksudnya di laptop baru tu saya belum install lagi Mendeley desktop. Okay. So lepas 1 hari bulan ni maksudnya saya tak boleh gunalah di laptop baru tu. Okay. Walaupun saya dah ada email, account. Okay, boleh. Okay. Ada dua, satu kemungkinan ataupun dua kemungkinan. Okay, yang pertama sekali untuk menjawab soalan Puan Ros Fatihah. Kalau diikutkan dia punya statement ni, dia kata boleh lagi menggunakan Mendeley desktop. Maksudnya kita boleh guna lagi selepas 1 September. Okay. Walaupun kita gunakan akaun yang sama. Sebab akaun ni dia synchronize antara tiga tu, iaitu web, okay, web, MD dengan MRM ni. Okay, MRM sekejap lagi saya terangkan saya detail eh. Okay, kat sini tiga-tiga ni dia akan synchronize bersama-sama. Jika maksudnya apa yang anda update dekat web akan di-update juga di Mendeley desktop dan juga dekat reference manager. Kalau anda update dekat reference manager, dia akan update juga dekat web dengan desktop. Kalau anda update dekat
desktop, dia akan update juga dekat web dengan reference manager. Maknanya dia akan synchronize together dekat tiga-tiga tu. Okay. Cuma saya nak try pada 1 ataupun 2 September nanti. Okay. Macam contoh, dia punya statement kat sini. Yang ni dia kata, as you have already installed, maknanya kalau anda dah install media desktop ni, so your existing installation will not be affected. Maksudnya, kalau anda, maknanya kalau anda dah ada media desktop sekarang, okeylah, no problem. Tapi kalau anda install selepas 1 September, saya rasa kita boleh install lagi kalau kita ada still ada download apa ni application tu. Mana software tu kalau kita ada installer dia, kalau ada, saya rasa boleh install lagi, no problem. Cuma dia nak mention kat sini, cuma dia punya link download tu tak ada. Erti kata lain, okey, para-para pustakawan juga yang berada, kawan-kawan pustakawan saya yang ada kat sini pun, sekarang ni download set-set installer tu. Download dulu installer ni, kawan-kawan pun semua sekarang yang ada kat sini, kalau nak, anda masih lagi nak gunakan media desktop pada masa akan datang ni sehingga dia beritahu, boleh download je installer tu, simpan installer tu, jangan buang. Masa simpan, if anything happen nanti ke apakah, boleh install balik. Okay, alright. Contohlah macam para pustakawan, contohnya ada orang nak guna media desktop, bolehlah kita bagi installer tu dekat dia untuk dia install. Okay, saya jangkakan, saya rasa 1 September tu boleh install. Okay, tapi kalau nak to be safe, kalau siapa nak guna media desktop, better install sekarang lah. Okay, cuma Puan Ros Fatihah saya tak pastilah laptop baru tu bila sampai. Kalau lepas 1 September tu, tak apalah, nanti kita try lah. Tapi for me, bagi saya, tiada masalah kalau anda gunakan reference manager. Kejap lagi saya ceritalah pasal reference manager pula. Okay, alright. Saya boleh jawab ke soalan Puan Ros Fatihah? Ya, okay. Terima kasih. Okay, sama. Okay, saya tengok soalan. Okay, ada lagi nak tanya? Nak siapa nak tanya? Minta untuk bertanya. Okay. Puan Rosita, so dah ada, tak payah risau lah. Sebenarnya tak payah risau. Tak payah nak tukar sebab main delete is still there. Cuma dia perubahan dia punya ni, orang kata apa? Perubahan dari segi dia punya beberapa features sahaja. Okay. Saya akan terangkan sikit lagi. Dan kalau siapa yang dah baca saya punya conversation, saya chatting dengan transkrip chatting saya dengan Mendeley HQ tu, so anda mungkin dapat gambaran lah apa yang dimaksudkan. Okay, nanti saya terangkan dari segi saya punya transkrip ni. Mana transkrip saya ni? Transkrip saya dengan Christine Toledo ni. Orang ni lah support Mendeley. Okay, sekejap lagi saya terangkan sikit. Okay, saya jawab soalan dulu. Kau nak tanya berkaitan export IRS file dari MRM, especially untuk guna di atas set. Kalau guna MD, export IRS akan termasuk dokumen. Tapi tak berlaku MRM, ada offset sahaja. Bunga percayaan. Okay, yes, betul. Puan Azrael, Puan Ketuan, sorry ya. Okay. Untuk sebenarnya, untuk kepada, betul, boleh juga export ke dalam atas TI RIS, tapi selalunya kalau macam kelas saya akan ajar export daripada Mendeley ke atas dia gunakan XML. Okay, XML. Okay, RIS memang dia bawa offset saja, tapi kalau XML, okay, saya ulang kalau siapa yang pernah join kelas Atlas TI saya ajar macam mana nak bawa dokumen, bawa ke dalam atas TI menggunakan XML. Okay, kalau gunakan RIS, sudah semestinya dia tidak bawa dokumen, dia bawa metadata sahaja. Okay, faham eh? Alright. So, apa berlaku kalau kita nak guna reference manager saja, tak gunakan Mendeley desktop? Okay, untuk makluman anda, untuk nak bawa, saya dah try beberapa kali, walaupun reference manager ni ada SML, tapi dia tak bawa dokumennya sekali ke dalam atas TI. So kepada sesiapa, saya nasihatkan seperti saya juga yang menggunakan atas TI dan juga trainer atas TI, saya dah cuba beberapa kali dekat reference manager, walaupun kita export XML tu atas TI, dokumen dia tak bawa sekali. Dia bawa metadata sahaja. Okay. So untuk sesiapa di sini pengguna atas TI yang nak bawa mana-mana dokumen masuk dalam atas TI gunakan XML, pastikan anda menggunakan lagi desktop. Okay, faham eh? Masih boleh lagi menggunakan desktop dan bawa dokumen tu ke dalam
ke dalam atas TI menggunakan XML. RS memang confirm dia buat metadata je, dia tak bawa dokumen. Tapi XML, manage desktop, dia bawa dokumen sekali ke dalam atas TI. Okay? Tapi sayangnya sekarang sampai hari ini saya try, reference manager masih lagi tak bawa dokumen XML daripada reference manager kepada atas TI lagi. So jangan risau, saya pun ada pun kata, kita kena sama-sama tau nanti untuk cakap dengan apa ni, sebab dalam mailing support dia kata dia akan improve dan mendengar apa kata pengguna untuk application yang baru ni, MRM ni. Okay, alright, saya harap saya menjawab soalan tu. Okay, jangan risau, gunakan lagi Mendeley desktop. Okay, nanti saya beritahu pengalaman saya dari segi thesis writing. Banyak pula soalan ni. Okay, jika mau macam untuk proses citation dalam file web supaya tu rendah 5 macam ni, semua ni saya kening kan Mendeley desktop. Okay, alright, untuk jawab soalan ni ringkas, boleh guna teruskan mengguna Mendeley desktop, tapi bagi saya, macam saya dah tukarkan kepada Mendeley site. Okay, Mendeley site. Faham eh? Sekarang ni, kalau siapa yang menggunakan Mendeley desktop punya untuk citation, in-text citation di dalam Mendeley desktop dalam Word tu, okay, so sekarang ni boleh dah ubah kepada Mendeley site. Sebenarnya sama, function dia lebih kurang sama saja. Okay, alright, boleh gunakan Mendeley site. Okay, lakukan perubahan tu lah. Okay, tapi jangan guna Mendeley, ada yang guna Mendeley desktop, ada sebahagian citation gunakan Mendeley site. Tak boleh. Dia kena guna salah satu saja. Tak boleh guna dua-dua sekali. Okay? So, saya punya, macam saya dah ubah kepada semua citation saya dalam thesis. Saya gunakan Mendeley site. Okay? Alright. Puan Nura, semua bahan still ada dan kita boleh see macam biasa ya. Saya belum doktor lagi. Kita boleh guna dua-dua. Semua bahan state. Yes, synchronize. Saya macam saya cakap tadi, Mendeley web, Mendeley desktop, Mendeley reference media just synchronize together. Okay, boleh try. Okay, Puan Rosita, sama ini Mendeley ada di PC dan MacBook Air. Now saya guna laptop lain. Okay, dah PC. Selama ini Mendeley di PC. Now saya guna laptop lain, MacBook Pro. Tapi featuresnya lain. Macam mana nak buat ya? Install apa yang lain lah. Sebab okay, macam ni, kalau anda menggunakan Mendeley desktop, so pergi kat Mac lain ke apakah sama saja. PC tu adakah PC Windows? Kalau Windows, okay, features dalam Windows, interface dalam Windows, interface dalam MacBook dia berbeza. Okay, berbeza. Tapi dia punya function dia sama, lebih kurang saja. Okay, tapi kalau contoh Puan Rosita biasa guna MacBook Air, lepas tu guna tukar MacBook Pro, sepatutnya sama saja sebab dia still under Mac punya. Okay, Mendeley desktop Mac. Okay, tapi kalau contoh, kalau nak decide, try guna reference manager. Okay, try tukar menggunakan reference manager. Bagi saya dah keluarkan statement kan, kalau anda biasa menggunakan Mendeley desktop, insyaAllah 90% anda boleh menggunakan Mendeley reference manager. Ramai yang tanya, cikgu perlu ke saya datang kelas balik untuk nak belajar reference manager? Bagi saya tak perlu, sebab anda yang biasa guna Mendeley desktop akan tahu, akan pandai sikit, kena ada effort sikit untuk explore sikit untuk reference manager. Tapi kalau nak datang for nak double confirm ke apa, boleh je, tak masalah, sebab saya pun dah ajar reference manager dah sekarang ni untuk kelas. Okay, tapi bagi saya, kalau siapa yang dah guna Mendeley desktop, okay, Mendeley web, tak ada masalah. Anda tak perlu datang berkelas sebab anda rasa, saya yakin 90% anda boleh apa ni, menggunakan reference manager tanpa perlu datang kelas lagi sekali. Okay. Puan Ina, nak tanya kenapa agak Mendeley dah tak nak guna desktop application dia. Saya tak pastilah yang tu. Saya tak boleh jawab soalan tu. Tetapi saya rasa dia nak lebih kepada web-based tau. Okay. So, reference manager ni, kalau perasan, siapa yang dah pernah guna reference manager, dia macam web-based sikit tau. Dia kena ada online. Tapi, jangan risau, reference manager boleh juga digunakan secara offline. Okay. Dia lebih kepada online lah. Dia lebih cepat untuk synchronize tu sebenarnya. Okay. Okay. Alright. Okay. Alright. Puan Azhar. Okay. Puan Ayu Sri, Tuan Ikuan boleh terangkan bagaimana untuk buat citation reference untuk YouTube
Dan surat khabar online dalam dia, adakah kita kena buat jadikan dalam bentuk PDF juga? Okey, yang ni kena join kelas ni. Pernah join kelas saya tak? Yang ni kena, ini nak ajar citation pula ni. Ni ajar citation kena masuk kelas. Sebab saya ataupun saya akan ajar di session lain. Sebab yang ni dia fokus kepada Mendeley Desktop versus Mendeley Reference Manager. Okey, tapi jangan risau, citation boleh je buat. Okay, untuk YouTube ke, even online newspaper ke, Twitter ke, even TikTok pun boleh. Kalau anda menggunakan APA, please refer to the APA website. Okay, sebab kat situ dah ada contoh dan apa metadata diperlukan. Okay, kalau nak tahu lebih detail, bolehlah join kelas Mendeley. Okay, alright. Okay, alright. Mendeley site tu di website. Okay, nanti kejap Mendeley site saya akan cerita. Nanti dia ada, dia macam add-in juga. Add-in dalam web juga. Okay, alright. Okay. Okay, Puan Liza, apa soalan ni? Okay, itu Mendeley web importer. Okay, sebab kalau anda, kalau untuk makluman saya tengah baca ni dekat ruang discussion Okay, so install yang mana? Install maksudnya apa? Untuk nak Mendeley site, install Mendeley site. Okay? Okay, kejap lagi saya tunjuk. Okay, Professor, saya nak go through dulu, lepas tu saya akan tunjukkan Mendeley Reference Manager. Okay, Mendeley Desktop boleh log in, log out seperti biasa. Dan bagaimana nak pindahkan semua dalam Mendeley site? Kena buat Mendeley site dari awal ke? Okay. Tak perlu. Untuk Mendeley site ke? Okay, Mendeley log in, log out. Bagaimana nak pindahkan semua dalam Mendeley site? Okay, Mendeley site ke Reference Manager ni? Ni soalan saya dah jadi confused sikit. Okay, untuk makluman Okay, saya terang kat sini Okay, sekarang ni saya buka ini nak beritahu yang sekarang ni yang dulu punya. Okay, yang mana yang siapa guna Mendeley Desktop. Yang ini, yang ni, yang kalau anda tengok di depan skrin saya ni, ini adalah Mendeley Desktop. Okay, Mendeley Desktop. Kawan dia dekat dalam Word, okay, dipanggil Site-O-Matic. Okay, sekejap saya buka. Sebab saya dah disable lah. Ya, saya dah disable kan. Okay, saya dah disable. Sekejap saya nak tunjuk. Kawan dia. Alright. Tadi saya tunjuk Mendeley Desktop. Kawan dia dipanggil Mendeley Site-O-Matic. Ni, yang ini. Yang ni yang lama dulu. Yang mana yang memang saya ngajar. Okay? Yang sebelum ni. Betul tak? Okay, Mendeley Desktop. Mendeley Desktop. Kawan dia adalah Mendeley Site-O-Matic. Okay? Faham eh? Maksudnya Site-O-Matic ni diguna dalam Microsoft Word. Okay, add-ins dia. Dia punya extension dia. Dia punya Word add-ins ni, add-ons dia ada dekat dalam Microsoft Word. Okay, yang ni lah kita nak buat in-text citation tu nanti. Betul tak? Okay, so ini adalah kawan dia. Okay, sekarang ni, kalau Mendeley Reference Manager. Okay, ini Mendeley Reference Manager. Anda tengok Ini Mendeley Reference Manager. Ini adalah MRM. Okay, nampak tak? Interface dia lebih kurang macam Mendeley Web. Sama je kan? Okay, so MRM, ini adalah application dia dalam desktop kita ni. Dia panggil Mendeley Reference Manager. Dia punya kawan dia dalam Word tu dia tak guna dah yang ni. Okay? Dia tak guna dah ni tapi dia guna yang ni. Nampak tak? Mendeley site. Okay? So Mendeley site ni anda nak install macam mana? Dekat MRM tadi tu, okay, saya panggilkan MRM. Anda pergi dekat tools, dekat sini ada install. Okay? Dekat sini install Mendeley site for Microsoft Word. Okay? Boleh? Alright? So bila anda install, dia akan keluarlah dekat sini Mendeley site ni. Nampak tak? Okay, Mendeley site ni lah. Kat belah kanan, nampak tak? Anda klik kat sini, so dia akan keluar dekat belah kanan ni. Okay, nampak tak? Dekat sini. Okay, ni Mendeley site. So, get started. Klik kat situ. Klik kat situ. Okay. Okay, faham? Alright. So, kena sign in lah. Kena sign in dululah. Okay. Dia saya ni selalu for the first time je lah. Kalau dah saya lepas tu dia akan remember. Kita punya saya tu. Okay. So samalah kita buat macam intact citation macam biasa. Sebelum ni kita guna yang dekat atas ni. Sekarang ni kita guna yang belah kanan ni. Okay. Alright. So sekarang ni anda boleh klik kat sini. Contohnya.
Apa semua type ni kat sini. Lepas tu anda nak nak site dekat, anda pilih je site kat mana-mana yang anda nak kat sini. Sebelum ni kita kena pergi, kita ke insert citation, kita kena go to Mendeley, betul tak? Kita kena klik dekat sini. Sorry. Kita kena klik dekat sini. Lepas tu kena klik dekat sini. Betul tak? Okay. Ataupun kita search dekat sini, dia akan banyak ambil masa. Tapi dekat sini, kalau anda dah rasa, kalau contoh anda ingat paper tu kat mana-mana ke, contoh paper mana yang anda nak cite tu, anda boleh je klik dekat sini, search je, ataupun anda go through dekat all the documents yang ada dekat sini. Contohnya saya pilih dekat sini. Okay. Lepas tu pilih, dan lepas tu terus cite je dekat sini. So dia akan keluarlah dekat sini nanti. Okay. Saya cuba buat. Okay. Ni saya terang ringkas. Dalam kelas saya akan terang lebih detail lagi. Continue lepas tu baiklah macam biasa. Okay. Kalau contoh according to, okay, contoh macam dipanggil narrative citation kan, according to katalah nama dia citizen science ni, Kelly Fleming, saya insert citation kat sini. Okay, macam biasa juga kalau contoh kita nak gunakan narrative citation, kita akan buangkan kita punya kurungan kat sini lah. Okay, macam biasalah, yang ni kena buat manual. Okay, lepas tu keluarkan. Okay, perasan tak yang terbaru ni, kalau Mendeley site, kalau kita klik kat sini, dia macam ada rumah dekat sini. Nampak tak? Dia ada macam rumah petak kat sini. Kalau sebelum ni, dia highlight saja warna kelabu. Tapi yang kat sini, dia macam, dia keluarkan macam ni lah. Orang kata macam ada kotak dekat sini. Okay. Okay. How about if you want to add another author, okay, to be included at the existing author. Maksudnya kita nak add, katalah, nak tambah lagi lah dekat uang ni, ada statement ni ada lebih kurang sama. So jangan risau, bila anda klik je di mana-mana di dalam ni, klik je di mana-mana kat sini. So lepas tu anda nampak dekat sini, anda boleh, dia akan keluar uang kat sini kan. So anda boleh pilih yang artikel yang kedua tu. Contohnya, saya pergi kat sini. Alright, pergi dekat sini, saya pilih dekat contohnya ni, Feminine ni. Dia nampak tak? Saya pilih dekat sini, artikel yang kedua ni. Tapi pastikan cursor anda, cursor tu dekat sini eh. Cursor dekat dalam rumah ni eh. Okay, lepas tu saya klik kat sini. Saya tambah je save. Okay, nampak tak? Dia akan minta save change. Sebab apa? Tadi, dia uang je ada. Lepas kita klik yang artikel yang kedua, dia akan keluar di Lazio ni. Okay, lepas tu kita save changes je dekat sini. Okay, so nampak tak? Dia akan ada dekat sini. Okay, nampak tak? Dekat sini. Dia akan ada dua citation dalam satu rumah, satu kurungan. Okay, ini kalau kita nak tambah another citation for the existing citation yang dah ada dekat dalam ni. Okay, juga kalau kita nak buat macam dekat yang lama punya, yang mana kalau kita nak input the, orang kata insert bibliography, dia dekat belah kanan ni. Okay, klik more, insert bibliography. Nampak tak? More, insert bibliography, klik dekat situ dan dia akan keluar lah macam biasa. Okay, alright. Kalau ada thesis formatting, is a apa ni, thesis formatting punya lah kan, ada references dekat situ lah kan, yang tu kena belajar thesis formatting pula. Okay, lepas tu kalau nak tahu dia punya citation style, okay, semua ada dekat sini, sama je lebih kurang, cuma dia berada, dulu dia berada di atas, sekarang ni dia berada dekat sini. Okay, so contohnya saya, kalau saya nak ubah ke contohlah ini APA, currently is APA, I want to change to contohnya kepada siapa kat sini UKM. So UKM, you just go here, UKM, so update citation style. Okay, update citation style. Ataupun kalau new, kalau tiba-tiba tak ada dekat sini, okay, sekarang dia dah automatic tukar. Kalau contoh you nak tukar nak yang lain punya, boleh klik kat sini, select search for another style, klik kat sini. Okay, pilih contohnya apa. Kadang-kadang kita nak hantar kepada publication ataupun publisher untuk journal, kadang dia orang ada citation style sendiri kan. Katalah Journal of saya membuat ni. Ada tak? Katalah Scientometric. Katalah okay. Contoh Scientometric, saya klik kat sini. Update citation style, so automatically they will change to the Scientometric punya citation style. Okay? So ikut kepada kepulangan, sama je lebih kurang. Kurang je, cuma perbezaan dia interface dia berbeza. Dulu duduk atas, sekarang ni duduk dekat belah kanan ni. Okay? Alright? Boleh? Okay, ini adalah sebersikit apa itu Mendeley site. Mendeley White Importer, sama. Mendeley White Importer. Okay. Sebelum tu saya nak tengok balik. Okay. Soalan.
Media stop boleh log in, log out. Okay. Ini dah jawab. Puan Nur Azina, Encik Kuat, bila kita save dokumen dalam media watch folder, dia pasal. Okay. Alright. Pasal watch folder. Ya, yeah, ada soalan lagi pasal watch folder tak? Okay, ada soalan? Puan Azral tanya, Puan Azina tanya pasal watch folder sebab saya tahu ramai yang masuk kelas saya dia belajar pasal watch folder. Okay. Saya nak jawab dulu persoalan watch folder. Okay. Setakat hari ini, okay, Mendeley desktop ada watch folder, MRM tiada watch folder. Tiada watch folder. Okay. So, ingat tak? Tujuan untuk guna watch folder adalah untuk kita nak simpan dokumen kita dalam Mendeley desktop dan seterusnya kita akan apa? Kita akan automatically they will apa kata? Insert lah ataupun masukkan that document all together the metadata masuk ke dalam kita punya media desktop, betul? Dan dia masuk dan lepas tu dia akan gunakan. Dan jangan risau, kalau contoh dan lepas itu siapa yang guna media desktop daripada dokumen tersebut dan lepas tu nak bawa ke dalam atas TI gunakan media desktop tu, maksudnya anda still boleh gunakan media desktop tersebut. Okay, still gunakan media desktop tu dan bawa kepada nanti kebawa ke dalam kita punya atas TI. Okay. Alright. Untuk makluman, dalam Mendeley Reference Manager, memang tak ada lagi. Tak ada yang orang kata berkaitan dengan Mendeley ataupun dipanggil watch folder dan juga my collection tu. Yang macam mana saya ajar dalam kelas. Okay. Alright. Memang tak ada. Tapi macam saya, kegunaan saya memang guna. Sebab saya kan, saya selalu cerita dalam kelas, bila saya dapat alert daripada Google Scholar ke Scopus, artikel yang saya dapat tu, saya terus masuk dalam watch folder kan. Maksudnya, saya masih lagi menggunakan watch folder tersebut sebab bila dia masuk dalam Mendeley desktop, bila dia masuk Mendeley desktop, dia juga akan synchronize dengan kita punya Mendeley Reference Manager. So, kalau saya nak buat citation, saya gunakan Reference Manager. So, saya berharap function watch folder tu masih akan dikekalkan ke dalam Reference Manager. Ataupun mungkin ada features yang lebih baik daripada itu. Okay? Alright? Okay. Dan lagi satu, untuk Reference Manager, jika macam sebelum ni, bagi saya lah, saya lebih suka menggunakan watch folder tu sebenarnya. Sebab, macam saya, bila saya duduk di atas katil pun, orang kata kan, pagi-pagi kan terima alert daripada Google Scholar, bila dapat, saya terus save masuk dalam watch folder dalam Google Drive saya. Macam mana saya ajar dalam kelas. Tetapi kalau contoh, bila tak ada bila watch folder ni tak ada kat Reference Manager, kalau saya tak nak guna media desktop, jadi memang orang kata susah lah. So saya kena letak dulu dalam Google Drive dan lepas tu saya kena buat macam mana tau. Okay, kalau contoh kalau saya tak nak guna dah media desktop tu, saya nak cerai talak tiga dah dengan media desktop contohnya, macam mana nak bawa masuk dokumen ke dalam kita punya Reference Manager, you boleh buat drag drop saja. Contohnya, okay, saya ambil yang dummy saya punya apa ni PDF. Dan saya letak kat sini. Kat sini. Okay, Reference Manager. Okay, nampak eh? Belah kiri ni adalah saya punya. Belah kiri ni saya punya PDF. Mana PDF? Okay, PDF test kat sini. Okay. So, sekarang ni. Ini belah kanan ni MRM. Okay. Yang ini adalah merupakan apa? Ini adalah PDF lah. PDF saya. Saya akan drag drop saja ke dalam saya punya Reference Manager ni. Macam mana? Cara dia tarik je. Tarik je, bawa ke sini, drag drop. Drop. Ha, macam tu. So, dia akan, nampak tak? Dia akan keluar. Metadata pun dia akan keluarkan sekali. Nampak tak? Okay, contoh eh. Bukti dia, betul tak? Earnings manager management. Earning management. Okay, sama. Okay, sama. So, maksudnya, apa yang kita drag drop lepas tu, metadata pun dia akan bawa sekali termasuklah dengan dia punya dokumen. Okay? Alright? Faham eh? Termasuklah sekali dengan dia punya dokumen. Okay? So, saya drag. Kalau contoh nak bawa semua sekali, boleh. Ambil je. Paste kat sini. Okay? Drag drop je kat sini. Okay? Boleh? Alright? Nampak tak? Dia uploading file kat situ. Okay? Okay. Jawab soalan nak? Okay? Okay. Setakat ni tak ada watch folder. Okay? Untuk dalam MRM. Okay, before that, mungkin boleh tengok balik dekat dalam Telegram channel saya. Saya pernah tengok dekat pin eh. Dekat pin message saya ada pernah cakap pada bulan bila eh. Dan 5 ke bulan 6 saya pernah cakap dengan Mendeley support berkaitan dengan ni. So anda boleh baca lah saya tanya. Antara soalan ni yang saya tanya adalah, okay,
Yang Puan Nur Hazura tanya ni, ha, ni rakan pustakawan saya daripada UNIZA. Saya concern saya berkaitan dengan yang pertama sekali adalah how to check the duplicates. Okay. Dalam MRM Puan Zura, Zoo memang tak ada duplicate MRM ni. Saya dah try. Betul tak? Puan Zura memang tak ada function ataupun feature satu button untuk check kita punya duplication. Kalau dalam media desktop, dia ada. Dia ada check for duplicates. Betul tak? Ada. Tapi dekat dalam Reform Manager, dia tak ada. Tak ada. Orang kata macam mana kita nak check duplication dekat sini. Okay, yang tu mungkin saya tak jumpa lagi ataupun memang tak ada. Okay, kalau Puan Zoo pun librarian dekat UNIZA tak jumpa, saya pun tak jumpalah. Okay, nah, macam tu. Okay, so sekarang ni tak ada. Okay, tapi kalau contoh nak check duplicate di dalam Reform Manager, untuk cara menu lah. Saya selalunya saya akan buat sort by title. Saya akan tengok lah macam contoh yang macam ni kan. Saya dah jumpa. So saya akan delete salah satu lah. Itu cara manual lah. Tapi for me, dia tak ada masalah. Kalau ada duplicate, for me, biarkan dulu. You pilihkan, kalau you jumpa, you buang. Kalau tak jumpa, tak apa. You pilih betul-betul yang mana yang you rasa you boleh, orang kata pilih mana-mana artikel, yang mana yang betul-betul anda site masukkan tu, anda boleh starkan dia. Okay? Macam starkan dia. Okay. Yang ni yang, kalau antara empat ni contohlah. Kalau anda tak nak buang kan, anda boleh pilih mana-mana satulah. Saya akan starkan untuk yang star ni adalah yang masuk ke dalam saya punya citation. Okay, dalam tesis saya. Okay, tapi itulah, itu yang saya punya concern dekat dalam transkrip chatting tu. Kalau anda perasan, dia kata, currently those features are not yet available in the media. Sebab saya tanya dua perkara. Satu, how to check duplicates. Satu lagi, saya tanya kat dia pasal berkaitan dengan how to use the watch folder. Okay. Since, saya cerita lah. Since this feature is most favorite and easy way to manage documents in Mendeley. Saya cakap. Okay. Lepas tu, dia kata jawab macam ni. Dan dia kata, this is currently under consideration and will be included as part of a future update. Okay. So, kita doa sama-sama. Features yang mungkin kita dah biasakan guna ni dan manfaat pada kita, harap dikekalkan dan ada dalam reference manager. Kalau perasan, siapa yang dah install reference manager, dia keep up to date tau. Dia keep update kita punya reference manager ni kadang 2 minggu sekali, seminggu sekali dan sebagainya. Okay, saya harap dia akan improve from time to time lah. Okay, alright. Okay, next soalan. Mendeley site ni kena guna MRM instead of, betul. Mendeley site, kawan ya, Puan Nurul Syuhada tanya, kawan kepada Mendeley site adalah MRM. Mendeley site Omatic dengan Mendeley desktop. So, bagi saya, boleh start dah guna Mendeley site. Okay. Even saya sekarang pun, saya dah guna Mendeley Reference Manager untuk saya punya buat kerja. Okay. Mendeley desktop ni hanya saya guna untuk apa tau? Untuk saya nak buat orang kata apa, gunakan watch folder tu saja. Dengan check duplicate. Boleh buat. Check duplicate kalau Reference Manager tak ada kan? So, buat dulu dekat Mendeley desktop, lepas tu nanti dia akan sync. Sync, pastikan dia auto sync. Tapi kalau nak cepat, tekanlah auto sync kat sini. Macam saya ajar dalam kelas. Okay? Boleh? Okay. Alright. Mendeley site perlu ada internet tak? Perlulah. Perlu. Perlu ada. Perlu ada. Okay. Dia macam ni tau. Okay. Reference manager ni, kalau reference manager ni, Puan Farah dan rakan-rakan yang lain, reference manager ni dia macam ala-ala web-based tau. Dia online. Online tau. Kalau ada perasan, ni semua online ni. Online. Online. Okay. Tapi kalau macam mana kalau contoh tiba-tiba kita nak balik kampung. Contohlah tak ada internet. Kadang-kadang tu kita nak buat kerja tanpa internet. Okay. Boleh ke tak? Boleh. Anda boleh offline kan semua dokumen dekat sini. Kita punya metadata Mendeley kita ni dengan cara anda pergi dekat all references. All references. Anda klik dekat sini. Anda boleh offline kan ya. Nampak tak? Make available offline. So, when you offline all references, so all references, you can access dia punya citation, dia punya metadata, dia punya dokumen semua secara offline. Okay? Faham tak? Maksudnya, dia tidak akan, dia, maknanya bila tak ada internet, you tak boleh nak guna Mendeley ni. Okay? Maksudnya, you boleh guna Mendeley ni even ada internet ataupun tidak. Tapi pastikan all references ni anda kena make it offline first. Okay? Alright? Okay, ada soalan? Soalan ada lagi ni. Saya kena tengok.
Tadi yang you demo tadi klik install site from Microsoft atau web portal. Microsoft Mendeley Mendeley site eh, Mendeley site. Microsoft Word eh. Okey, web portal lain. Puan Rizita pernah datang kelas saya ke? Saya macam pernah datang kan? Ingat tak Mendeley web portal digunakan untuk dalam Chrome. Okey. Lain eh Mendeley web portal function dia lain. Okey. Mendeley site function dia dalam Microsoft Word. Okey, lain eh. Okey. Okey, Puan Farah site for Microsoft Word yang baru ni kerja kuantum. Yes. Okay. Puan Farah tolong jawabkan. Thank you. Mendeley web ni consume storage tak? Maksud saya ada keberangkalan yang kena upgrade tak Mendeley? Dia kalau ikutkan Mendeley ni memang ada ni tau. Sekejap eh, saya tunjuk. Mendeley ni dia memang ada ada dia punya. Tapi buat masa sekarang ni saya tak, I'm not sure kalau ada siapa yang kata dia pernah full storage kan. Tapi kan, kalau tengok saya punya account subscription, cuba tengok dekat kita punya folder, dia ada dekat bahagian mana, dah lama saya tak tengok ni e-link eh. Dia ada contoh nak tengok dari segi kita punya storage, tapi storage ni saya tak pernah pula dia kata, okay, please upgrade your storage apa semua. Sedangkan saya punya Mendeley sekarang ni, Mendeley saya sekarang ni ada lebih kurang 1,000 dokumen. 1,000 data lah dalam tu. Macam-macam ada lah, e-book-book. Semua saya campur dekat situ kan. So, sampai sekarang saya tak pernah dapat notification. Dia kata, okay, you have exceeded your, apa ni, your storage lah. Okay. Kalau siapa yang ada pernah dapat, okay, yang ni. Okay. Yang ni. Tapi sebab saya Mendeley Advisor tau. Saya Mendeley Advisor saya dapat 2 gig. Cuba tengok anda tengok masing-masing ada tak dapat as a pengguna biasa berapa punya. Farah boleh check tak Farah? Farah Mendeley Advisor belum. Kalau belum Mendeley Advisor, dia punya storage ni berbeza. Tapi for now saya pakai saya punya Mendeley sekarang ni 429 megabyte. Okay. So dia terpulang, dia terpulang kepada kita punya dokumen dan sebagainya, okey. Cuma saya tak pernah lagi lah dapat notification dia kata upgrade ke apa ke ni. Okey, dia mungkin macam Google Drive kot. Kalau nak upgrade pun kena pay something lah. Tapi buat masa sekarang ni tak kena apa-apa lah, okey. Tak ada pengalaman lagi, minta maaf. Okey. Lepas download Mendeley site ke Word kena disable Microsoft ni, mau macam mana? Okay, yes, kalau you nak disable, okay, untuk pada rakan-rakan yang nak disable Microsoft Mendeley site O-matic, you can go to the file, okay, saya ulang eh, anda tengok eh, saya pergi ke file, lepas tu anda pergi dekat options, dekat bawah ni ada options, bawah ni ada options, okay, anda klik options, okay. Lepas tu anda pergi dekat add-ins. Tapi sebenarnya kalau nak disable boleh, nak biar macam tu pun tak apa. Maknanya anda fokus kat Mendeley site je. Nak biar pun tak apa, nak disable pun boleh, tak salah. Okay, lepas tu apa yang anda kena buat? Anda boleh gunakan dua cara lah. Tak salah saya ada dua cara lah. Saya is not, I'm not the technical person sangat. Tapi yang saya selalu buat adalah you pergi dekat sini, dia akan ada ni tau. Nampak tak Mendeley ni? Ini adalah you punya Mendeley site O-matic. Kat sini anda boleh disable kan. Anda pergi kat sini, anda kena klik go. Klik go. Okay, klik go. Apa akan jadi? Dia akan, okay, tak ada. Kejap. Pergi dekat add-ins eh. Kejap eh. Bukan CO, apa? Ada ni. Bukan dekat COM add-ins ni, anda pergi ke Word add-ins, nampak tak? Okay, saya ulang lagi sekali, anda pergi kepada Word add-ins, klik kat sini, klik go, okay, klik go, Word add-ins, lepas tu anda disablekan, uncheck benda ni, okay, uncheckkan kat sini, uncheck, okay, jangan check eh, uncheck, lepas tu anda okay, alright, ataupun anda nak remove pun boleh, remove terus, okay, so nanti kalau anda perasan, dekat sini dah tak ada dah, hilang dah. Sudah hilang, tak ada dah. Okay, tinggallah Mendeley site yang ada dekat sini. Okay, boleh? Alright.
Okay, menodakan ni betul tak ada duplication. Ya, betul. Okay, betul. Puan Azra ke Cik Azra eh? Subtitle je lah nak check. Betul, betul, betul. Okay, saya harap lepas ni ada. Kalau boleh nanti kita buat satu movement, kita komplain ramai-ramai dekat Mendeley. Okay, supaya dia boleh wujudkan features tu. Mana boleh you upgrade application tapi you tak features yang kita biasa guna tu tak ada dekat dalam features yang dekat apps yang baru kan. Kalau boleh kita benda yang kita dah selesa, patutnya dia lebih sama ataupun lebih baik kan. Itu pendapat saya lah. Tapi bagi saya, saya tak nak lah, saya tak perlu kau nak tukar kepada software lain sebab saya dah halfway dah ni. Saya nak, orang kata nak buat writing ni, saya tak nak lah tukar kepada software lain, nanti pening kepala kan. So kita fokus. Maksud saya, erti kata lain, kita still boleh guna, tak ada masalah. Walaupun dia pergi kepada yang baru punya MRM. Jika dalam Word dah ada Mendeley plugin, perlu ke install Mendeley site? Itu terpulang Puan Nura, tapi bagi saya, bagi saya, kita dah kena melakukan transition. Benda kita dah berubahkan kepada Mendeley reference, Mendeley desktop kepada Mendeley reference manager. Okay? Alright? Untuk Microsoft Word, saya cadangkanlah, kalau nak guna in-text citation in the Microsoft Word ataupun dipanggil cite what you write in the Microsoft Word, gunakan Mendeley cite. Pendapat saya lah. Okay, sebab saya pun dah ubah kepada Mendeley cite. Alright. Baik, kau soalan berkaitan language. Ada option nak Mendeley cite ni untuk UK English? Akan affect book title kalau nak tukar US UK. Saya belum pernah terlagi apa beza. Mendeley cite untuk apa UK English? Dari segi effect book title, I think dia tak ada kena-mengena kot. Dia punya word term English, American ataupun British perkataan sama je. Saya rasa no problem sebab itu yang kita tentukan metadata tu. Metadata tu pulang pada buku, bukan kita nak boleh tukarkan English ke ni. Betulkan saya kalau saya tak faham soalan Tuan Azrael eh? Okay, alright. Sama 2GB juga, Soli, 2GB juga. Okay, Puan Soli kata sama juga 2GB. Eh, Mendeley Advisor juga ke? Eh ke, tak pasal saya guna Mendeley Advisor punya account ke tak? So 2GB should be enough lah. Bagi saya okey lah 2GB. Cuma Puan Soli penuh tak? Dah berapa megabyte dah digunakan sekarang? So yang tu kena cuba check lah. Saya rasa sampai sekarang saya tak ada pernah aku dapat notification lah kata masalah storage. Kalau satu dokumen kita perlu pilih sama ada nak site guna Mendeley Desktop atau Mendeley. Okay, untuk nak site dalam Microsoft Word ni, guna satu je Mendeley site. Okay, maksudnya anda nak buat in-text citation tu, guna je Mendeley site. Tak payah dah guna, orang kata apa, tak perlu dah guna ni Mendeley O-site, Mendeley site O-matic ataupun Mendeley lama tu yang ada dekat sini. Tak perlu guna dah. Guna Mendeley site. Pilih salah satu, jangan pilih dua. Pilih salah satu sebab apa? Kalau pilih dua-dua, dia akan jadi orang kata apa, confused kat sini. Dia akan berceramuk kat sini sebab dia akan susunan dia jadi tak betul nanti. So better guna Mendeley site sahaja. Okay. Kalau lah contoh anda kata, aku nak guna Mendeley site-o-matic lah yang lama ni je. Boleh, tak ada masalah. Guna je. Guna je. Ha, okay. Kalau kau tak nak tukar kepada Mendeley site pun tak ada masalah sebab kita dah biasa. Tak ada masalah. Okay. Ha, terpulang kepada anda. Ikut kepada keselesaan masing-masing. Okay, kalau kita ada effect atau dokumen kita guna Macom kat sini, MD Mendeley Desktop. Tak ada effect, dokumen tak ada effect. Sebab benda tu ingat dia akan synchronize di antara Mendeley Web, Mendeley Desktop dan juga Mendeley Reference Manager. Dia tak ada effect apa-apa. Okay, insyaAllah metadata dia synchronize semua. Okay, alright. Rakaman nanti insyaAllah kalau saya free nanti saya akan buat. Ataupun tengoklah kalau kesesuaian video ni saya upload dalam YouTube, nanti boleh refer. Okay. Reference tu ada option bawah type of bibliography tak? Dalam reference tu tuan, ada option bawah type of bibliography. Soalan ke apa ni? Soalan ke macam mana? Dalam reference tu tuan, ada option bawah type of bibliography. Tuan Azhar tolong ni, tolong tanya balik, reword balik. Okay, Puan Farah 2GB juga. Okay, ada orang nak tanya soalan ke? Saya tak pasang. Kalau nak tanya live, bagi tahu eh. Okay. Ada lagi soalan? Betul juga bila mereka tak pasti pula apa fungsi language bawah tu. Language ni dekat mana? Ada ke? Sekejap eh. Oh yang ini, citation ni. Okay. Alright, alright. Yang ni tak apa. Yang ni saya rasa mungkin, minta maaf eh. Saya tak ada pengalaman untuk tukar language ni. Saya guna default saja. Tapi mungkin saya rasa kalau contohnya, I'm not sure. Saya tak aware lah benda ni, minta maaf.
sama ada dia tukar, sekarang ni katalah English, ada perkataan English tak? Saya tukar kepada UK. Dia akan berubah ke? I'm not sure. Tapi mungkin, saya rasa mungkin kalau contoh, sebab selalunya, nanti saya check balik apakah jawapan kepada citation language ni, sebab dia kalau contohlah, kalau perkataan contohnya lah adalah macam contoh categorize. Categorize ni kadang-kadang kalau US S kan, kalau UK Z kan, categorize kan. So kalau ikutkan, kalau kita tak kalau lah contoh citation language ni adalah mengubah kepada S kepada Z, Z kepada S, saya rasa itu tak sepatutnya, sebab kita title ni kena ikut kepada apa yang ditulis di atas title tu. Kita tak boleh simply tukar. Contohnya, katalah contohnya the categorization of scan scan scan. So actually the actual title dia adalah S, tapi kita simply nak tukar kepada Z. Kalau ikut kan tak boleh lah, salah lah kat situ. Okay, tapi I'm not sure, tapi saya check balik apakah dimasukkan dengan citation language kat sini. Kalau dari segi title tu macam tak apa-apa kena lah. Okay, alright, nanti saya double check, minta maaf, yang ni sebab saya tak come across, saya tak tak pernah tukar lagi lah kat sini. Saya tukar balik. Sebelum ni US kan. Okay, so ada soalan lain tak? Okay, Cik Kuan, kenapa ya bila dah download menulis site ke Word, bila dah klik get started tu still tak appear macam Cik Kuan punya? Cuba tutup, buka balik. Tutup Word, buka balik. Cuba tutup Word, buka balik. Okay, alright. Okay, ada soalan lagi tak? Ada soalan lagi tak? Ada tak yang saya terlepas, apa ni, terlepas nak, apa ni, terlepas pandang ke? Kalau ada siapa nak tanya guna mic, boleh tanya. Saya bagi extra lagi, sekarang 25. Saya, kita habiskan dalam 5 suku insyaAllah. Okay, ada soalan lain? Okay, Tuan Azrael, okay, sorry, tak perasan. Tuan ke Puan ya? Tak ada Tuan. Lelaki punya. Okay. Soalan silakan. Tadi dah terjawab tu pasal language, citation language tu je. Sorry. Okay. Saya tanya. Nanti okay. Alright, nanti saya check balik. Saya tak come across nak benda tu. Nanti saya check balik. Alright. Thank you. Okay, ada lagi soalan? Ada soalan tak? Ada orang nak tanya tak apa-apa? Dari segi tu. Okay. Kalau anda go through the manager, the first manager ni. Okay. DNU ni kat sini. Kat belah kiri ni sama je manual, and manual dia boleh add juga file from computer. Add entry manual ni, add entry manual ni inilah yang kita punya apa, buku macam mana kita ajar dalam kelas tu. So fill in je all the form kat sini, dan termasuk juga macam saya punya, saya katakan saya ada tunjukkan pasal thesis, publish dan unpublished thesis. So konsep dia lebih kurang sama je. Contohlah jikalau anda nak yang function yang terbarunya, macam contoh dekat dalam manual ni dia ada DOI. So if you put any DOI here, they will automatically they fill in all the kita punya apa ni, metadata kat sini. Contohnya kita tengok, ada contoh tak? Ada metadata tak kat sini? Metadata pula, DOI. Sorry, salah sebut petang-petang kan. Okay, kat sini LN3 manually. Contoh saya tekan DOI kat sini. Saya dah copy tadi kan. Tekan kena copy kat sini kena. Okay, let's see lah, let's see. Tu kat sini. Okay, add new. Kalau contoh anda di DOI saja, ini manual lah, ini cara manual lah. Okay, look up metadata. Okay, nampak tak? Semua ni dia akan automatic, dia akan fill in the title, the authors, nampak tak? The journal kat sini, semua dia masuk. Ya, semua dia masukkan. Kalau anda letakkan DOI, kalau anda ada DOI. Tapi selalunya, selalazimnya manually ni selalunya kita akan gunakan pada ketika bila? Ketika kita guna untuk buku-buku ataupun bahan-bahan yang secara printed, yang bukan secara online. Kalau secara online ni kita drag drop je, selalu kita dapat PDF dan sebagainya. Okay, alright, the concept is there. Okay, Tuan Helmi, kalau nak edit metadata, bagus tekan search dulu atau tekan kata pembesar DOI kat bawah tu. Sebab kadang-kadang bila saya tekan logo kata DOI tu, lagi tepat. Yes, betul. Memang dalam kelas saya ajar macam tu. Dalam kelas memang saya akan ajar
Gunakan Kanta ni untuk mencari DOI. Okay? Mungkin Tuan Hemi tak pernah masuk kelas saya kot. Ataupun belajar dekat tempat lain. Dan untuk makluman, memang dalam kelas saya akan ajar untuk berbetulkan metadata kita menggunakan kaedah click lookup metadata by DOI. Okay? Right? Dan yang lain-lain tu, macam biasa. Yang lain-lain semua sama. Lebih kurang sama. Okay? Sekarang ni ada notebook lah. Notebook ni tak ada apalah. Okay? Notebook ni macam buat nota lah. Nota. Nama pun notebook. Buku nota. Sama lah. Buat nota. Dalam Google Reference Manager. Okay? Nah, annotation pun boleh. Annotation ni. Tapi, faham-faham lah. Siapa yang biasa guna apa. Macam contoh. Anda nak gunakan, orang kata apa, baca artikel, saya lebih galakkan gunakan atas guide untuk membaca artikel. Lebih orang kata apa, lebih structure dan lebih komprehensif lah. Okay? Nak baca dalam Mendeley boleh, tak masalah, baca je. Tak masalah. Tapi kalau style saya dengan rakan-rakan, kita baca gunakan atas DI. Okay, ada soalan lain? Okay ke? Ada soalan lain? Rakan-rakan pustakawan lain? Saya nampak ni ada rakan-rakan ustaz kawan saya yang join ni hari ni. Ada soalan lain? Cik Iwan. Ya, saya. Nak tanya. Tadi Cik Iwan ada cakap kata kita macam kena lambat laun kena migrate lah ke pakai Mendeley web ni. Kenapa? Macam sekarang ni macam saya cakap lah. Yang sekarang ni Mendeley dia tengah ada melakukan transformation ataupun transition daripada Mendeley Desktop kepada Mendeley Reference Manager. So kena, maksudnya sekarang ni kita biasa, mungkin siapa sini yang biasa guna Mendeley Desktop, so dia akan mungkin berubah kepada Reference Manager lepas ni. Sebab ini adalah application yang currently dia dia provide kepada kita. Tapi buat masa sekarang, Mendeley Desktop ni dia bukanlah ditutup terus. By 1 September ni dia bagi tahu kat kita, kita tak boleh download the installer tu dan kita tak boleh, orang kata apa, pergi dekat website Mendeley tu dapatkan installer dia sebab dia tak provide dah. Tapi nak guna, tak ada masalah sehinggalah dia diberitahu kemudian. Okay? Boleh baca transkrip chat saya tak dalam Telegram channel. Faham eh? Maksudnya ada kebarangkali lambat laun yang desktop ni dia akan jadi obsolete lah kan? Dia akan jadi macam... Betul. Betul. Dia macam ni lah. Macam perubahan Windows 9 ke Windows 10, Windows 10 ke Windows 11, macam itulah dia akan ada berlaku transition dari segi kadang-kadang sebab benda-benda ni, kadang-kadang perubahan ni tak kira lah, saya tak cakap Mendeley saja, apa-apa sekali, even EndNote pun dia ada banyak version kan, setiap tahun ada version baru kan, sebab perubahan ni kadang-kadang mereka hendak mengikuti kepada perubahan operating system komputer tu sendiri. Contohnya Windows kan berubah, jadi dia punya capability untuk software tu pun dia akan berubah mengikut kepada operating system komputer ataupun laptop itu masing-masing. Okay, macam juga iPhone, Mac. iPhone, kalau siapa guna iPhone 5 sekarang pun tak relevan dah sebab operating system dia dah pergi jauh dah. iOS berapa dah sekarang? Macam itulah. Perubahan dia memang akan ada. Cuma perubahan kali ni agak besar sebab daripada Mendeley Desktop, dia create the new one, dia panggil Reference Manager ni, nampak perbezaan sikit. Mungkin kita akan ada culture shock sikit, tapi bagi saya, siapa yang dah biasa guna Mendeley Desktop, insyaAllah 90% dia akan boleh menggunakan reference manager ni dengan sendirinya. Macam tu. Okay? Boleh? Terima kasih. Ada soalan? Okay, sama-sama. Ada lagi nak tanya apa-apa? Cik Wan. Ya, saya. Saya nak tanya soalan pasal antara MRM web-based dengan MRM desktop. Okay. Sebab sebelum ni Mendeley Desktop memang kita kata guna banyak desktop lah. Tapi ada beza tak? Tapi kalau saya tak gunakan MRM desktop tu, is there any orang kata setback untuk buat citation anything? Saya tahu MRM desktop ni guna untuk kalau tak ada internet and then nak buat offline punya reading. Any specific features yang kita kena buat dua-dua atau kita boleh just focus pada web base? Okay, alright, sama. Siapa yang tanya ni? Saya Azrael. Azrael, okay, alright. Sebab tak nampak hijau. Okay, alright. Dia sebenarnya sama je. Mendeley Desktop dengan Mendeley Reference Manager. Konsep dia sama. Ingat saya cakap desktop dengan Reference Manager sebenarnya konsep dia sama. Okay. Cuma
Dari reference manager ni nampaknya dia lebih kepada online. Maksudnya dia online based. Tapi macam saya cakap, kalau contoh tak ada lah internet apa semua, anda semua boleh, kita boleh make available offline dekat sini. Okay? Maksudnya kalau tak ada internet pun boleh kita lakukan, apa ni, kita boleh gunakan Mendeley ni secara offline. Tak ada masalah. Okay je. Boleh je. Okay? So maksudnya, kalau nak teruskan guna desktop, boleh gunakan desktop. Tapi kalau nak gunakan, nak tukar Soslo kepada Refer Manager ataupun macam saya sekarang ni, saya guna dua-dua. Maksudnya saya masih gunakan desktop ni untuk tujuan watch folder tadi macam saya cakap. Tapi untuk saya nak refer, saya nak perbetulkan metadata, saya nak orang kata apa, nak gunakan in-text citation, saya dah gunakan MRM dan juga Mendeley site. Faham eh? Okay. Saya sekarang guna dua-dua. Okay. Tapi untuk kegunaan in-text citation ataupun dipanggil site where you write di dalam Word tu, plug-in dia, apa semua tu saya dah gunakan Mendeley Refer Manager dan Mendeley site. Mendeley desktop tu hanya untuk saya gunakan sebab saya masih suka lagi menggunakan watch folder tu. Itu sebab saya masih maintain lagi Mendeley desktop tu. Alright? Dan juga duplication. Sorry Encik Ikuan, Encik ni saya punya soalan tu nak clarify between MRM dan MRM pun ada desktop kan? Dan juga MRM online web based. Ada beza antara dua tak? Bukan antara okay. Mendeley desktop tapi antara MRM desktop dengan MRM web based. Okay, yang ni ke? Yang dalam Chrome ni ke? Yang dalam Chrome ni? Okay, yang sekarang ni saya buka ni adalah Mendeley web. Okay? Okay, beza dia sebenarnya betul. Sama. Betul eh? Okay, so yang ni yang saya buka ni, ni dekat Chrome ni. Saya buka Chrome ni kan? Ni web, sama je. Sama je dengan Refer Manager. Cuma yang ni kita buka dekat Chrome dan dia yang dekat dalam kita punya Refer Manager ni, dia buka melalui desktop. Okay? Kalau contoh tak ada internet, kita kena buka Mendeley, Mendeley desktop. Mendeley Reference Manager, saya panggil kat MRM lah. Tapi dekat web base tu dalam Chrome tu, kalau tak ada internet, kita tak boleh nak buka lah. Itu antara ketara perbezaan dia. Tapi kalau anda tengok dari segi features dia, dari segi function dia punya button apa semua tu, semuanya lebih kurang sama sahaja dalam masalah. Okay. Kalau nak buat searching pun, dekat dalam, okay, ini searching yang dekat dalam kita punya ni. Dekat dalam sini pun sama. Maksudnya function dia lebih kurang semua sama. Okay? Faham eh? So maksudnya lebih kurang sama. Cuma beza dia kalau nak guna offline, pastikan anda make it this reference manager ni offline dulu, baru kita boleh buat tanpa internet. Ha, itu je beza. Saya nampak setakat ni lah perbezaan dia. Boleh ya? Terima kasih. Okay, sama. Okay, ada soalan lain? Okay, ada soalan lain? Ada soalan lain, kawan-kawan? Kalau tak ada, saya nak tutup dah. Okay. Saya rasa boleh faham kot soalan saya ni. Okay, rakan-rakan pustakawan, kalau ada yang ni. Sebab setakat ini yang saya nak terangkan, sebab yang ni dia macam orang kata apa, macam saya, bila kita nak tahu bagus ke tak bagus ke, function dia tak function ke, saya akan go through lah, kita akan buat. Sebab saya pun tengah writing kan, so bila kita buat tu at the same time kita akan tahulah pro and cons dia dan sebagainya. Okay? Tapi kalau contoh anda nak berpindah kepada tempat lain, anda nak berpindah kepada software lain, saya rasa tak ada masalah. Itu terpulang pada kita masing-masing. Sebab ada dalam Twitter kan, ada seorang ni, saya cari maklumat pasal Mendeley Refer Manager ni yang baru ni kan. Dalam Twitter ni ada seorang ni, dia promote untuk kepada tukar kepada satu software yang lain. Bagi saya tak ada masalah kalau ramai nak tukar, sebab dia kata Mendeley is shutting down. Dia kata, dia tak kata transform kepada Refer Manager, tapi dia kata Mendeley is shutting down. So let's everyone change to the new software. Software tu lah, saya tak nak sebut lah, tapi software tu terkenal jugalah. Tapi ikut pada pro and cons, terpulang pada anda. Sebab macam dalam kelas, kalau siapa-siapa yang pernah join kelas saya, saya selalu cakap
kalau anda nak memilih mana-mana software, tak kira lah bibliographic management software dan sebagainya, even atas AI ke NVivo ke, kalau SPSS ke PLS ke apa semua, ikut pada keselesaan dengan objektif anda masing-masing. Okay? Alright? Ha, saya tak ada paksa mana-mana. Okay? Sebab saya share buat kelas, saya share apa yang saya buat sepanjang saya apa ni, share dengan anda semua ni, ikut pada pengalaman dan juga kebaikan yang mungkin saya boleh dapatkan manfaat kepada anda semualah. Okay? Alright. Okay, ada lagi tak? Okay, alright. InsyaAllah recording ni saya tengok dulu. Mungkin saya akan upload dalam saya punya ni. Dan mungkin saya akan ada YouTube channel ataupun saya buat lagi satu video untuk khusus kepada perbezaan ni secara ringkas lah. Okay? Okay, so rakan-rakan lain untuk makluman sebelum kita tutup pada hari ni. Ada lagi ke soalan? Okay, nampak macam tak ada. Okay, saya ada pengumuman. Untuk makluman, siapa yang nak beli any research software yang bersifat annual license, contoh macam Grammarly, macam apa lagi ya, yang apa yang saya link yang DSG tu, sekarang ni ada promo, dia akan less RM20, hanya masukkan kod promo 8 macam saya letakkan di dalam Telegram channel saya, nanti saya akan reshare lagi sekali, sehingga anda kena buat pembelian sebelum 11.59 malam esok 31 bulan, sebab dia bagi saya bukan selalulah orang ada promo bila beli software dia bagi diskaun RM20. Okay, so siapa nak ambil rebut peluang ni untuk nak beli macam Grammarly ke, beli apa lagi ya, yang software-software yang ada, sebab saya guna Grammarly, so memang saya selalu guna dan saya akan dapat diskaun RM20. Okay, anda boleh try beli kat situ. Yang kedua, kalau siapa nak join kelas Mendeley dengan atas TI dan juga kelas-kelas yang lain, tunggukan nanti kan, sebab bulan 8 baru ni kan saya tak buat kelas langsung sebab saya busy. Dan bulan 9 ni kalau ada ruang, ada masa, insyaAllah saya akan umumkan kelas Mendeley. Untuk makluman ni, kelas Mendeley saya dah start ajar guna reference manager. Dah 2-3 kali kelas dah, saya dah gunakan reference manager sebagai apa ni, software ataupun application Mendeley. Okay, sebab saya akan ajar Mendeley desktop dengan reference manager at the same time. Okay, so, dan juga kelas Atlas TI, literature review with Atlas, using the Atlas TI, insyaAllah saya akan anjurkan juga pada apa ni, bulan 9 ni. Cuma tarikh tu, saya akan cuba tarikh yang sesuai. Okay, kalau tak ada apa-apa, mungkin ada salah satu kelas ni, saya akan buat kelas pada 16 September. Okay, iaitu pada tarikh hari cuti kan, public holiday kan, hari Malaysia, insyaAllah. Okay, so apa-apa saya akan umumkan dalam Telegram channel. So terima kasih kepada anda semua, kepada anda semua yang join pada petang ini. Saya minta maaf jika ada kekurangan, kesilapan, terkasar bahasa dan sebagainya, dan saya harap moga-moga ia memberi manfaat sesi pada hari ini, beri manfaat pada anda semua dan dimudahkan segala urusan. Please doakan saya untuk saya digunakan urusan dalam research saya dan juga untuk saya habiskan PhD saya. Okay, so saya balikkan doa saya juga kepada anda semua. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. Moga manfaat. So please ajak kawan-kawan untuk join Telegram channel. Semoga ia beri manfaat bukan pada diri anda saja, tapi beri manfaat kepada semua orang. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat petang.